Nah, siapa nak ayai yang berhasiat ni? Ini rumah. Hah? Cari kat tu. Siapa? Tu tengok dia beli apa. Shopping misalkan. Ni kerja kan, kita shopping. Shopping barang masak. Tengok. Dia jumpa dah yogurt dia. Perlukan barang masak, banyak barang masak. Dia pergi ni tak? Dia pergi. Dia nak pergi.